Ibu. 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 Mamam, mam. Mam. Ibu. Ina. Ibu, ibu panggil dulu ibu. Ibu. Tumbas. Pubas. Ibu. Ibu. Tumbas. Tumbas. Ibu. Ibu. Ayo. Ayo. Bobo. Bobo. Ibu. Ibu. Mama itu ibu ya. Mama. Manggil dulu mama. Mama. Ibu. Bilang tuh ibu. Ibu. Panggil kak lagi. Ibu. Ibu. Panggil kak lagi. Ibu. Bukan duhu, bukan duhu. Ibu. Ibu. Ibu tiri. Kalau ibu tiri. Ibu. Ibu. Tumbas. Tumbas. Ibu. Ibu. Ayo. Ayo. Umi. Coba Umi. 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 Bukan Umi. Umi. Nala. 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 Coba Nala. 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 Umi. Nala. Sini. Ini. Nala. Ya. Bukan. Iki, iki mana iki? Iki. Panggil iki dulu. Iki. Wow, mama.